kapal-kapal yang elok. Ya'khudhu kulla. Dia akan mengambil kulla safinatin, setiap sampan-sampan, ghasba, dengan jalan yang keras. Ulama katakan dah. Bukan semua sampan, tapi sampan yang elok-elok sahaja. Kulla safinatin, semua sampan. Sebenarnya bukan semua. Kebanyakan sampan, sebab kebanyakan sampan itu elok-elok. Maka sama juga kata para ulama, sama yang dikatakan dalam kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar, itu maksudnya al-amu yuradu bihil khusus, kata Imam Nawawi. Yang dimaksudkan dengan bid'ah di sini adalah yang am, umum, benda baru, tapi yuradu bihil khusus, maksudnya yang khusus. Khususnya apa? Yang tak elok, bid'ah-bid'ah yang keji. Panjang sekali di sini. Saya nak bicarakan sedikit tentang secara laju sahaja tentang Maulid Nabi. Ada soal jawab, Ustaz? Sampai pukul berapa, Ustaz? Ataupun kita buka saja untuk soal jawab. Buka sajalah. Sampai pukul berapa, Ustaz? Tuan-tuan sedap sebab tuan-tuan duduk sini, saya duduk di Kota Damansara 2 kali. 2 kali sesat tadi mai kat sini. Masya-Allah, tapi alhamdulillah saya difahamkan oleh akhi siapa tadi yang jemput? Faizul kan? Katanya ni surau ini pernah didatangi oleh Syekh Fahmi Zamzam. Saya bila dengar Syekh Fahmi Zamzam tu, saya nak tolak berat sangat. Walaupun saya tahu jauh ni. Tu saya bawa Pak Idris tadi sebab saya tak tahu sangat jalan. Tapi bila kata surau ni pernah selalu didatangi Syekh Fahmi Zamzam, guru saya kata tak apa. Kerana saya hormat guru saya mai juga. Itulah. Silakan tuan-tuan, kalau saya boleh jawab, saya jawab. Tak boleh jawab, kita tanya Tuan Imam. Tak boleh juga beli kitab ni. Ada macam-macam ada dalam kitab ni. Silakan. Masya-Allah. Soalan yang bagus sekali daripada abang kita. Allahumma hidayatan lis-shawab. Syekh Ahmad Zain, Syekh Ahmad ibn Zain Al-Fattani mengajar kita, kalau orang bertanya soalan, baca doa ini dulu. Allahumma hidayatan lis-shawab. Ya Allah, tunjukkanlah kami kepada jalan ataupun jawapan yang betul. Satu. Yang kedua, tuan-tuan perasan tak kalau tanya dengan Syekh Nuruddin? Syekh Nuruddin, kalau orang tanya soalan, dia mesti tala muka macam ni, macam saya buat ni. Ni tunjuk terus, ni on the spot, tunjuk terus. Sebab apa Tuan Haji? Sebab Nabi dalam kitab Syama'il yang dikarang oleh Al-Imam Abu Isa At-Tirmidzi, kita jatuh cinta pada seseorang seperti kata guru kami, Syekh Al-Alimul Allamah, Syekh Osama ibn Sayyid Mahmud Al-Azhari. Beliau kata, ulama mengatakan cinta kepada seseorang mesti kerana 3 sebab. Pertama, kerana jamal, cantik orang itu. Yang kedua, tak cantik mana pun orang tu, tapi dia kamal, semua ada. Duit, jawatan, semua kautim, semua ada kat dia. Yang ketiga, muka pun tak ada, tak cantik, tak jamal mana, tak kamal mana, tapi akhlak dia bagus dengan mak pak dia. Dengan kucing pun dia bagus. Kalau dia kata miau miau, kucing mai lah datang. Tu tanda orang tu bagus. Tapi kalau dia rapat kucing lari lintang pukang, berlanggak tiang apa semua, itu tanda kurang bagus. Itu tanda saja, tak semestinya. 3 sebab. Orang cinta, falling in love pada seseorang kerana 3 sebab. La rabi'ata laha, tidak ada 4 padanya. Kalau tidak kerana jamal, kerana kamal. Kalau tidak kerana kamal, kerana ihsan.
Nak tahu macam mana jamal cantiknya Nabi, baca kitab Syama'il. Kitab Syama'il yang paling terkenal, Syama'il Muhammadiyah karangan Al-Imam Al-Hafiz Abu Isa At-Tirmidzi. Nak kenal khususiyah Nabi, Nabi banding dengan orang lain, Nabi dan manusia biasa, baca kitab khususiyat. Dan kitab khususiyah yang paling terkenal, Al-Khususiyah Al-Kubra, karangan Al-Imam Jalaluddin As-Sayuti yang meninggal tahun 911 Hijriah. Nak kenal akhlak Nabi luar biasa, baca kitab sirah. Kitab sirah paling banyak sekali lah. Muslimat dekat belakang kaum ibu, saya nak cerita sikit sebelum nak jawab soalan. Kalau orang tanya kita, siapa Nabi paling handsome? Saya yakin mesti kalau buah dalam borang, mesti banyak buah apa? Nabi Yusuf, saya yakin. Malam ni saya bawa satu fakta. Nabi yang paling handsome adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktinya apa? Perempuan-perempuan Nabi Yusuf ni, nak cerita perempuan ni kena nak tahu juga. Ni bukan nak kata, ni bukan saja nak kata, mohon maaf nah. Perempuan ni dia tak tahan tengok orang lawa. Sebab dalam kisah Nabi Yusuf, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Perempuan-perempuan Nabi Yusuf ni ketika lihat Nabi Yusuf, falamma ra'aynahu, ketika Nabi Yusuf berjalan, jalan saja, ya tak ada apa, tak ada lagu mana, jalan biasa. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Orang Arab kata qatta'na lagu ni qatta'na, mereka memotong, ni qatta'na. Tapi kalau qatta'na, itu teruk sekali. Macam tu dia qatta'na wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadha bashara. Ini bukan manusia, in hadha illa malakun karim. Ini mesti malaikat yang mulia. Kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, seperti yang dinukilkan oleh Syekh Maulana Zakaria Al-Kandahlawi dalam kitab Khasail. Beliau katakan, perempuan-perempuan di zaman Nabi Yusuf ketika melihat ketampanan Nabi Yusuf lalu terhiris jari mereka. Kalau perempuan yang sama melihat akan wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti akan terhiris hati-hati mereka. Mana lebih teruk, hati ke tangan? Tangan kalau luka boleh handy plus. Hati kalau dah luka dan cinta, jadi Laila Majnun. Orang ni dia suka sangat dengan Laila sampai orang kata gila ke? Laila tu maksudnya perempuan, Majnun ni orang yang gila dengan Laila. Sebab tu dia panggil Laila Majnun. Orang kata Laila bukan lawa mana pun, anak Tok Imam lagi lawa. Dia kata apa? Hangpa cabut mata saya ni, buh kat mata hangpa. Dan saya hangpa akan lihat Laila tu paling lawa dalam dunia. Tu kata gila. Tu kata gila. Sebab apa? Hubbuka li syai'in yu'ma wa yusam. Kecintaanmu pada sesuatu menyebabkan engkau buta dan engkau pekak. Tak jawab soalan tadi nah. Soalan, kita bermaulid Nabi menzahirkan akan kecintaan kepada Nabi. Dan kita mengharap syafaat Nabi, tapi bila kita menyebut ya Hanana ishfa'alana yaumaz ziham, ya Allah, ya Nabi, ya Allah, syafaatkan kami pada yaumaz ziham, hari keriuhan, hari kelang kabut, bila hari kiamat esok. Maka apakah ini boleh ataupun tidak? Masya-Allah, tabarakallah. Tuan-tuan kenal dengan Imam Ad-Daibai. Imam Ad-Daibai berpangkat Al-Imam Al-Hafiz, yang hafaz 100,000 hadis, dan beliau adalah muhaddis, orang yang faham hadis. Beliau ada menulis tentang itu. Ishfa'lana, ya Rasulullah, bagilah syafaat kepada kami. Hakikatnya kita minta kepada Allah dengan kemegahan Nabi. Dengan apa? Dengan kedekatan Nabi kepada Allah. Maka kita bermohon kepada Allah dengan berkat Nabi.
Lalu kita katakan, Ya Rasulullah, tolong syafaatkan kami, Ya Rasulullah. Tidak jadi apa-apa masalah. Memang kita disuruh berminta syafaat kepada Nabi. Siapa yang bagi syafaat kita nanti? Nabi SAW. Maka permintaan itu boleh sahaja. Tuan Haji, tidak ada ulama yang mengatakan ia haram, melainkan orang yang silap faham dalam konsep ibadah dan doa. Kita minta pergi ke kubur wali itu bukan minta kepada wali. Kita minta, Ya Allah, dengan berkat wali ini, berkat amalannya, dengan berkat dekatnya kepadamu, Ya Allah, maka kabulkanlah permintaan kami. Apa salahnya? Imam Syafi'i mengatakan, ketika saya menghadapi masalah dalam bab keagamaan, maka aku akan pergi ke kubur Imam Abu Hanifah. Selepas aku balik daripada kubur Imam Abu Hanifah, maka banyak permasalahanku diselesaikan oleh Allah. Bertawassul dengan, Masya Allah, dengan Imam Abu Hanifah Nu'man, manusia ini. Kita bertawasul, konsepnya bukan minta dengan dia. Kita minta kepada Allah dengan kedekatan dia. Mudah saja. Tuan-tuan senang kan nak jumpa Datuk Najib? Bukan senang. Nah? Kalau kita tulis surat hari ini pun mungkin 3 bulan baru dijawab. Semangat ni. Permintaan anda ditolak. Allah, 3 bulan dah kita minta ni Tuan Najib. Telefon anak Datuk Najib sebab anak kita kawan dengan anak dia. Pak, ni sikit. Esok dia panggil Fi. Kita bertawasul dengan siapa? Bertawasul dengan anak Datuk Najib. Maksudnya kita guna kesempatan kerana dekat. Boleh sahaja. Dan banyak, Masya Allah, Tabarakallah, dalam kitab ni banyak Tuan Najib. Tak cukup masa untuk saya huraikan panjang. Konsep memohon tadi, kita mohon kepada Allah melalui, itu yang harus kita faham. Bukan kita minta kepada mereka secara langsung, sebab yang memberi mudarat, yang memberi manfaat itu bukan mereka, tetapi Allah. Hakikatnya sedemikian. Masya Allah. Siapa yang bagi karamah kepada para alim ulama ataupun kepada wali? Siapa? Allah. Maka kita gunakan karamah itu untuk sampai kepada Allah. Dan kita yakin, indirectly kita meyakini Allah yang memberi karamah kepada dia. Sebab itu kita pergi kubur orang wali, pergi kepada tuan imam dan tuan guru, minta mereka bacakan air ini, air untuk anak kita UPSR, ataupun kita nak ambil lesen memandu, supaya tetapkan hati. Adakah siapa-siapa pi, mohon maafnya, minta doa dengan penagih dadah, ataupun pencuri besar, ataupun pembunuh upahan, sila baca. Dia baca, kita pun minum ICU kita. Lihat dia kotak. Nah, kita tidak akan minta pada orang sebarangan kecuali kita yakin Allah bagi karamah padanya, Allah bagi kelebihan padanya. Dan dalam, Masya Allah, dalam kitab-kitab mana ada orang minta keberkatan ataupun tabarruk dengan orang-orang ahli maksiat? Tidak ada. Melainkan semua ahli-ahli orang yang salih, para wali, tuan-tuan imam, tok-tok guru, sebab mereka itu yakin kepada Allah dan orang-orang yang salih-salih. Begitu. Ringkas saja. Dalam ni banyak tuan. Silakan bertulis pun boleh. Silakan. Saya lupa tadi nak sebut, kalau orang bertanya lagu ni kan saya pusing lagu ni. Syekh Nuruddin begitu. Kalau dalam forum tuan-tuan tengok, kalau orang sebelah dia mesti tengok macam tu. Kenapa buat macam ni Syekh? Sebab apa? Sebab dalam kitab Syama'il, Nabi idzal tafata faltafasa bikulli jasadi. Nabi kalau berpaling, Nabi akan berpaling seluruh badan. Jangan bila orang bagi salam sini, Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Muka saja ni tang ni. Jangan nanti orang terasa hati. Waalaikumsalam tu tak apa lagi, ada jenis orang. Assalamualaikum, ya saja, tak ada Waalaikumsalam. Ini memang wallahu alam bisawab, jangan kata kat orang. Sila Syekh. Assalamualaikum.
Soalan yang sangat bagus daripada akhi kita. Nabi SAW dilantik menjadi Nabi dan Rasul umur 40 tahun. Maka apakah yang sebelum itu dianggap sunnah ataupun tidak? Maka dijawab, semuanya adalah sunnah juga. Yang bagus-bagus itu, termasuk yang ditanya oleh akhi kita tadi, yaitu mengembala kambing. Nabi SAW mengatakan, Ma min nabiyyin illa yar'al ghanama. Tidak ada seorang nabi dan rasul pun melainkan semuanya adalah mengembala kambing. Tujuannya apa? Sebab kambing ini degil, supaya menghadapi masyarakat Arab yang degil itu. Jadi bila dah biasa dengan yang degil, maka bila berjumpa dengan yang degil, kira biasa, tak ada apa. Lagu tu, Masya Allah. Sebab untuk kita meluruskan hati manusia itu bukan senang. Mohon maaf ya, mohon maaf muslimat. Ada seorang kiai di Indonesia, tak payah sebut nama, tak payah sebut nama, masih hidup. Beliau beristeri dua. Beliau beristeri dua, poligami lah. Beliau katakan, lebih senang mengurus dua perusahaan daripada mengurus dua isteri. Memang